Anak tiada jaundice sangat-sangat jarang demam batuk selsema dalam masa 4 tahun. Kami dari Kuala Syilawati ingin memperkenalkan nak madah air bitter spring tu hidrogen. Kami mengamalkannya setiap hari masa mengandung. Lepasnya kami mengamalkan e-commerce masa mengandung. Jadi anak kami tu dah umur 4 tahun. Time mengandung kami mengamalkannya. Saya dah kuning, saya dah demam, saya dah mudah diagak demam, saya dah mudah diagak batuk ke apakah semua. Saya dah nang bagus lah. Kuning nang bagus. Kita mesti mengamalkan e-commerce dengan air bitter spring tu. Itu je. Okey, untuk info lanjut tekan je link dekat bio akak.